Okey tu, saya nak tanya ni. Selamat sarapan di Johor Bahru bandar ni. Dekat Lakin. Saya nak tahu ni apa istimewanya menu makanan di restoran Haji Kepo Senyap Berhad ni tu. Dengar kata memang popular tersohor di ini Johor Bahru. Kelebihan dia yang paling sedap sekali ialah kacang pul dia. Kacang pul dia. Sekejap lagi sampai. Kat sini macam-macam ada eh. Kita ada apa nama? Ini apa nama ni? Lontong basah ni. Lontong. Tak ada lontong. Mana tadi menu tadi? Ini menu. Ini lontong ni. Ini pun lontong ni. Ini lontong ni. Macam-macam ada. Eh? Kelebihan dia. Okay. Tengok menu dia. Kita ada lontong goreng. Kita ada lontong kering. Kita ada lontong basah, bihun. Tapi yang paling special kat sini tuan-tuan. Ini yang paling special. Tunjuk sikit. Kacang pul. Inilah kacang pulnya. Okey. Makan ni, saya boleh jamin. Confirm boleh naik. Naik banyak ke sikit tu ni? Ni gulanya ni? Naik banyak ke sikit ni? Gula tengah. Okey. Okey. Tengok tu gulanya berapa tu sekarang? Boleh tahan tinggi juga lah. Okey tu. Tok ni kawan-kawan nak tanya ni tu. Kalau ni isu sekarang ni, bisa katalah Datuk Sri Najib Bosco ni dipenjara. Masuk dalam Sungai Buloh lah yang diorang nak sangat ni. Siapa yang meneruskan perjuangan ni tu? Siapa yang akan meneruskan perjuangan ni sebagainya ni? Boleh Datuk cerita sikit kawan-kawan nak tahu ni? Nombor satu saya nak beritahu. Orang UMNO ni dia kena betulkan mind setting. Orang UMNO kena betulkan mind setting. Hari ni bukan masa nak cari siapa pengganti yang nak lawan Pakatan Harapan ni kalau Datuk Najib tak ada. Hari ni sepatutnya kita fikirkan. Datuk Najib ni satu ikon yang apa ni boleh dianggap sebagai yalah orang yang paling lantang dan setiap hari mengeluarkan kenyataan-kenyataan, mengeluarkan posting-posting yang cukup berfakta bagi menekan Pakatan Harapan. Hari ini sepatutnya bukan kita fikir siapa yang nak gantikan nak meneruskan perjuangan Datuk Najib ni. Ada ramai boleh ganti. Tetapi persoalan dia, siapa yang boleh memberikan impak seperti mana impak yang diberikan oleh Datuk Najib terhadap Pakatan Harapan. Kita nak menang pilihan raya, kita kena ada satu kita nak menang pilihan raya, kita kena ada satu tokoh yang boleh dilihat, boleh memimpin gelombang kebangkitan rakyat. Dan dalam masa yang sama, tokoh tu mestilah tokoh yang ada pengalaman, yang pernah membuktikan selama tempoh 9 tahun dia jadi Perdana Menteri. Dia boleh baik, dia boleh bagi jauh lebih baik daripada apa yang Atuk Mahathir yang ada pengalaman 22 tahun jadi Perdana Menteri ni. Dan hari ni sepatutnya orang UMNO fikir macam mana kita boleh letak Datuk Najib ni untuk mengepalai pergerakan untuk menentang Pakatan Harapan. Bukan kita nak cari orang untuk menggantikan dia kalau dia dipenjarakan. Saya nak beritahu, dia baru diminta untuk bela diri. Jangan silap eh, dia baru diminta untuk bela diri. Maknanya lepas ini dia akan memanggil saksi-saksi di pihak defendant pula. Maknanya saksi-saksi Datuk Sri Najib. Dan sudah pastilah kita akan panggil orang macam Jolo, orang macam Zeti, Akta Gubernur Bank Negara yang telah mengeluarkan 4 surat membenarkan duit daripada Kementerian Kewangan Saudi Arabia dan kerabat Raja Saudi ni untuk dibawa masuk ke Malaysia kan. Macam mana benda ni Datuk Sri Najib boleh didakwa di bawah Akta AMLA Anti Money Laundering Act, sedangkan duit yang dibawa masuk tu adalah sumbangan daripada Kerajaan Saudi, disahkan oleh SPRM sendiri, pegawai SPRM bernama Rosli, disahkan oleh M-Bank, Umar Debi, pegawai ataupun manager M-Bank. Dan kita sendiri lihat sepanjang tempoh perbicaraan berlaku, kita boleh lihat dengan jelas bahawa
kenyataan-kenyataan daripada saksi pendakwa mengatakan bahawa mereka diarahkan oleh jolo, jolo arah itu, jolo arah ini. Maknanya, konflik sebenar. Orang kalau ada pemberlaku salah guna kuasa, kalau ada pemberlaku penyelewengan dana dan sebagainya, ianya dilakukan oleh manusia bernama jolo dengan kerjasama daripada manusia seperti Nick Faisal, manusia seperti Joanna, di mana Joanna punya transkrip perbualan BBM di antara beliau dengan Jolo sendiri mengesahkan bahawa Jolo telah mengarahkan Joanna memastikan segala transaksi akaun Dato' Sri Najib, yang nama ni akaun amanah tapi nama Dato' Sri Najib, Nick Faisal sebagai dia punya orang yang menguruskan tabung amanah ni, Jolo memberikan isyarat dan arahan yang jelas supaya jangan sampai Dato' Sri Najib tahu tentang transaksi yang berlaku di dalam akaun tersebut. Jadi jelas hari ini yang sepatutnya dihadapkan ke muka pengadilan oleh pihak SPM ialah pertama Jolo, kedua Nick Faisal, dan ketiga sudah pastilah mereka yang terlibat dalam mengeluarkan surat yang mengesahkan bahawa dana itu memang betul daripada kerajaan Arab Saudi, memang betul daripada keluarga diraja, iaitu Zeti, Governor Bank Negara. Dan kenapa mereka melindungi orang yang dah jelas-jelas macam Datuk Amhari? Datuk Amhari dalam mahkamah, dia mengatakan bahawa dia telah menerima gaji daripada sebuah syarikat swasta, Ops Solution. Dia penjawat awam. Dia kerja dengan khazanah. Macam mana dia boleh terima RM25,000 sebulan gaji daripada syarikat swasta, Ops Solution? Yang keduanya, dia menerima $200,000, RM800,000 lebih daripada Jolo. Sudah pastilah ada benda yang dia buat untuk membantu Jolo dalam penyelewengan yang menyebabkan Jolo bagi dia $200,000. Dan kemudian dia juga mengaku dalam mahkamah dia menerima RM3.7 juta di dalam akaunnya di luar negara. Dan macam mana penjawat awam? Saya pun penjawat awam. Kita tak ada akaun dekat luar negara, tapi Amhari dia ada akaun di BSI Switzerland. Dan dia terima bukan sikit, RM3.7 juta. Jadi kenapa orang macam ni, Latifah Koya, langsung tak ambil tindakan? Hanya kerana mereka ini bersetuju untuk mengenakan Dato' Sri Najib. Jadi itu sebab saya buat laporan polis. Tapi peliknya bila saya buat laporan polis, mereka kata saya ugut saksi. Sedangkan laporan polis saya buat selepas Amhari selesai memberi keterangan di mahkamah. Macam mana nak kata saya ugut Amhari? Nah, dia sudah disoal balas pun oleh Tan Sri Syafi'i, Peguam Dato' Sri Najib. Jadi nampak sangat hari ini di bawah pemerintahan Pakatan Harapan, rule of law sudah bertukar menjadi law of the jungle. Jadi kes Dato' Sri Najib ni masih jauh. Dan pembicaraan ni, kalaupun dia kalah di mahkamah tinggi ni, dia boleh merayu di mahkamah rayuan. Bila dia bicara di mahkamah rayuan, dia kalah pun, dia boleh merayu di mahkamah persekutuan. Saya nak beritahu dengan tuan-tuan, ini makan masa ni kurang-kurang pun 1 tahun. Sedangkan pilihan raya ni, bagi saya lah, ianya akan berlaku tidak lebih daripada 6 bulan daripada sekarang. Jadi kalau kita menang pilihan raya, kita guna balik Tommy Thomas ni. Tommy Thomas kan pakar menggugurkan kes-kes. Jadi apa kita nak fikir siapa nak ganti Dato' Sri Najib? Sepatutnya kita fikirkan sekarang ni macam mana nak letak Dato' Sri Najib di tempat yang sepatutnya, supaya orang boleh nampak kalau kita BN, PAS dan juga semua gabungan-gabungan parti komponen BN friendly, termasuklah MIC, MCA, Makal Sakti dan PCM dan macam-macam lagi. Siapa nak jadi kepala? Kepala yang boleh dilihat, boleh memimpin negara, boleh menyelesaikan kita keluar daripada kemelut kegawatan ekonomi sekarang. Dan bagi saya, tidak lain tidak bukan, orang itu ialah Dato' Sri Najib Tun Razak. Patutnya hari ini UMNO, rakyat semua ni dah tahu
bila kita tengok perjalanan mahkamah ni, mereka sudah tahu bahawa Datuk Sri Najib memang terang-terang tidak bersalah. Dia teraniaya. Orang guna nama ni. Biasalah orang guna nama ni, tuan-tuan. Patutnya kita fikir macam mana nak letak Datuk Sri Najib di tempat dia. Dan saya nampak yang paling mudah sekarang ni, tak perlu nak bertanding, tak perlu nak apa. Sepatutnya hari ini kita angkat Datuk Sri Najib sebagai pengerusi Barisan Nasional. Datuk Sri Najib jadi pengerusi Barisan Nasional, jaga BN. Mungkin Datuk Sri Zahid dia boleh jadi pengerusi BN. Dia jaga UMNO sebagai presiden UMNO. Jadi kita akan bergerak, muafakat nasional bergerak cantik. Kemudian apa ni, UMNO bergerak cantik. Pas dengan dia punya jentera dia tersendiri, barulah nampak ada kekuatan. Ini pandangan saya secara peribadi. Orang lain mungkin ada pandangan yang lain. Cuma bagi saya, tak payah nak fikir, tak payah nak risau kalau Datuk Sri Najib tak ada, siapa nak meneruskan perjuangan. Ada ramai, beliau dah latih ramai orang. Tapi yang paling penting sekali ni, kita tak nak fikir pasal siapa nak ganti dia. Yang kita patut fikir ialah macam mana kita nak angkat dia duduk di tempat yang mana dia boleh contribute sebagai seorang ketua kepada angkatan untuk melakukan serangan dan memenangkan balik Barisan Nasional. Itu yang penting. Tok, ni nak tanya tu. Kacang puli dah. Dah sejuk. Last soalan. Pesanan untuk pengundi-pengundi, tanya Pia besok tu. Pesanan. Ya. Ini saya baca. Pesanan. Pesanan apa? Saya simple. Hari ini kita tolong pastikan hari terakhir kempen. Susun Najib pun hari ini akan turun di banyak tempat sampai ke pukul 12 malam. Kita pastikan esok Bumi Tanjung Piai ini dapat kita tawan semula. Kerana kalau menang Tanjung Piai, ianya adalah pukulan lipat maut kepada Tun Dr. Mahathir. Sebab apa? Sebab PPBM kata dia nak menggantikan UMNO dan PAS, mewakili orang Melayu. Kita nak bagi syarat, bila menang saja Wijek Singh, syarat dia apa? Kita letak calon MCA, calon Cina di kawasan Melayu pun PPBM tidak boleh menang. Ini syarat dia. Itu adalah pukulan lipat maut dan saya yakin bila dia kalah ini, saudara, pressure daripada Pakatan Harapan di kalangan Anwar Ibrahim, di kalangan DAP akan lebih kuat untuk minta supaya Tun Mahathir melepaskan jawatan. Dan bila ini berlaku, sebelum sempat Anwar pergi membuat undi tidak percaya di parlimen, sebelum sempat Anwar pergi menghadap tuanku untuk mengatakan dia ada lebih daripada 112 orang, Tun Mahathir akan berada di Istana Negara untuk memohon pembubaran. Jadi hari ini let's crush Pakatan Harapan, show no mercy. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa makan.